perjalanan kita menghukum diri mendera hati ini terhimpit dengan suasana dibiarkan begitu saja terikat namun tak bertali mencoba menimbulkan mati namun terputus jua Doktor, boleh doktor tolong tengokkan penyakit saya ni doktor? Boleh. Saya seorang doktor yang profesionalisme. Awak kerja apa? Saya tak bekerja, doktor. Awak tak boleh makan makanan seafood. Awak tak boleh makan lobster, oyster, king crab, crabster. Semua awak tak boleh makan. Kenapa, doktor? Sebab awak tak bekerja. Macam mana kalau kau tidak bekerja, kau boleh makan? Kau ingat semua makanan free? Ini pun bil hospital, bukan kau yang bayar. Apalah orang tadi, dah lah tiada duit, mau datang pergi hospital saya. Saya ini doktor profesional, tak? Jangan buka saya mau ambil. Hmm.